chapter 1 untuk form 4, quadratic functions and equations in one variable. Okey, fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Okey, kita tengok dulu apa dia yang dimaksudkan dengan quadratic function. Apa yang dimaksudkan dengan quadratic expression. Okey, yang pertama kita tengok quadratic expression dulu. Ada beberapa syarat yang kita perlu faham mengenai quadratic expression. Yang pertama, highest power must be 2. Okay, highest power is 2. Tak boleh kurang daripada 2 ataupun lebih daripada 2. Sebab kalau dia lebih daripada 2 ataupun kurang, namanya bukan quadratic. Okay, quadratic ni dikaitkan dengan 2. Okay. Kalau dia highest power is 3, kita panggil cubic. Kalau highest power is 1, kita panggil linear. Okay. So, sekarang kita nak tumpuh hanya kepada quadratic, iaitu highest power is 2. Dan syarat yang kedua, involves one variable. Okay. Tak boleh ada dalam equation tu ada X, lepas tu ada Y, ada P, ada Q, M, N. Banyak-banyak tak boleh. Kita nak ada satu sahaja. Kalau X, X sahaja. Kalau Y, Y sahaja. Tak nak campur-campur. Okey? Okey, dan kita tengok pada general form. General form ialah AX squared plus BX plus C. A, B and C are constants and A cannot equal to 0. Okay. So, A, B, C are constants. Ni maksudnya A, B, C itu adalah nombor. Nombor sama ada dia nombor pecahan ataupun dia sama ada dia pecahan ataupun dia nombor negatif atau nombor positif. Tak ada masalah. Okay. Yang penting dia adalah constant, nombor. Dan A is not equal to 0 sebabnya kalau A ini menjadi kosong, means X kuasa 2 pun, X squared ini pun tak wujud. Bila tak wujud, highest power kita would be 1. So, dia bukan lagi dinamakan quadratic. Okay, kita tengok a few examples yang cikgu dah tunjuk kat bawah ni. Kita tengok kat sini 3x squared. So, highest power is 2. Dan A is 3. 3 is a constant. 4x squared plus 5. So, dekat sini kita ada A. Macam ni Ni kan ada A, B dan C. So, yang di depan x squared itu ada A. Means dekat sini 3 ni ialah A. Okay. Dan ini depan x squared ni ialah 4. So, 4 is A. B berada di depan X. So, dekat sini tak ada B. Dan 5 ni adalah C. Sama juga yang lain. Ini pun highest power is 2. So, 2 is A. Positive 3 is B. And positive 4 is C. Yang terakhir, negative 5x squared plus 7x plus 9 means negative 5 is A. Positive 7 is B and 9 is C. So, ini adalah contoh-contoh quadratic expression. Okay. Kita tengok example dulu. Tapi kena ingat bahawa quadratic expression, highest power is 2, involve one variable and in terms of general form dia. Dia mesti dalam general form. Okey, kita tengok example yang pertama. Determine whether each of the following expressions is a quadratic expression in one unknown or not. Give your justification. Nampak tak cikgu boldkan give your justification. Okey, bila soalan minta kita punya justification ataupun minta kita punya reason kenapa kita pilih jawapan kita yang itu, means kita kena tulis ayat sikit.
menerangkan. Bukan just jawab yes or no sahaja. Okay, kita mesti terangkan kenapa. Kenapa kita kata yes dan kenapa kita kata no. Okay, tengok yang pertama, example yang pertama. Example yang pertama, kita tengok dulu x squared minus 5. So, the highest power is 2. Memang dah ada. Kemudian, yang ada dekat sini, kita ada A dan kita ada C. So, dua-dua adalah constant. Walaupun tak nampak nilai A kat sini, means A dia kat sini adalah 1. Okay. So, yang ini, dia menepati syarat-syarat quadratic expression. Therefore, yang pertama ni, kita kata dia yes. Okay, yes. Sebab dia adalah quadratic expression. Dan dia tanya, determine whether each of the following expression is a quadratic expression in one unknown or not. So, kita kata yes. Tapi justification kita nak tulis apa? Kita akan tambah di bawah tu. Because the highest power is 2. Okay, kita ambil satu reason cukup lah. Yang penting kita ada reason kita kenapa kita kata yes. Tengok yang B. Okay, kita ada nilai A. Kita ada highest power is 2. Tapi nilai B dengan C tak ada. Ada lagi satu unknown X yang ada power negative 2. So, yang ini adalah bukan quadratic expression. So, kita tulis kat sini no. Because nak kata apa kat sini? Kita nak kata because its power is not a whole, is not 2, is not a whole number. Nak kata is not 2 memang dah ada 2 lah kat sini kan. Ni ada 2 kan. Tapi kita kata it's not a whole number. Okay. Jadi bila kita ada power negatif ni, power negatif, jadi kita kata dia bukan quadratic expression. So kita tengok example yang ketiga. 3y squared minus 3x plus 1. Adakah ini quadratic expression? Apa jawapan awak? Quadratic expression ke tak? Okay, no. Okay, no. Because kenapa? Because there are two variables. Okay. Iaitu kita ada X dan kita ada Y. So, dia tak boleh jadi quadratic expression. Okay, cikgu bagi contoh 3 aja. Yang lain-lain awak boleh cuba sendiri nanti. Okey, kita pergi pada example yang kedua. Banyaklah ada yang lain-lain ni. Ini awak try lah sendiri Okey, nanti kita bincang kemudian. Okay, now example 2. Determine the values of A, B and C for each of the following quadratic expressions. Kita tengok yang pertama. Jadi kita nak identify the value of A, B and C. Ingat, tadi general form kita ialah AX squared plus BX plus C. Jadi apa-apa saja nombor yang muncul di depan x squared beserta dengan tanda di depannya itu adalah value of A. Dan apa-apa saja nombor yang berada in between x squared dan x itu adalah value of B beserta dengan tandanya. Oh sorry, tertekan pula. Lain nak begini. Oops, sekejap naik atas balik. Alright, sini. Right. Okay, adjust sikit. Alright. Yang C pula,
ialah balance lah. Nombor yang balance tu yang tak ada X langsung. So, kita tengok yang pertama, A kita. Kita tengok sini X squared, kita ada 2. Depan X kita ada negative 5 dan yang belakang adalah 1. So, dekat sini A, nak guna pen merah sebenarnya. Tukar balik. So, A is equal to 2. Sorry. A is equal to 2. B is equal to negative 5 dan C is equal to 1. Okay, yang ni simple je kan? Okay, cuba kita ambil satu lagi contoh. Cikgu ambil C. Okay, dekat sini dia gunakan variable Y. Tak kira lah guna Y ataupun X. Tapi dengan syarat satu sahaja kan? So, dekat sini ada 2Y squared. Jadi, dekat sini A kita ialah A is equal to 2. B ada tak Y sahaja? Y power of 1. Kat situ tak ada kan? So, B is equal to 0 dan C kita is equal to 1. Okay. So, cikgu bagi 2 aja, yang lain-lain nanti you all try. Okay, kita pergi kepada quadratic function. Okay. Cikgu dah readykan exercise nanti untuk awak. Tapi sekarang ni kita belajar konsep aja dulu. Okay. Tadi kita ada quadratic expression. Now it's quadratic function. Okay, so what is the difference between quadratic equation, quadratic expression and quadratic function? Bezanya cuma quadratic function dia ada tambahan di depan. Dia ada tambahan di depannya, ada fx equal. Okay, so dia boleh fx ke, gx ke dan yang lain-lain lah. Jadi dia ada bentuk dah macam ni. Okay, sebab awak kan dah belajar tajuk function dalam AddMath kan. Okay, so ni bentuk function lah. Right. So, jadi general form for quadratic function is like lebih kurang sama macam quadratic expression, cuma ada tambahan fx equal. Right. Dan A juga is not equal to 0. Syaratnya sama. Jadi, contoh cikgu ambil contoh yang sama tapi di depan cikgu letak fx. So, sekarang dah boleh bezakan antara quadratic expression and quadratic function. So, now kita tengok characteristics of quadratic function. Okay, ada beberapa karakter lah untuk quadratic function ni. Okay, the first one is curve shape of the graph. Means, graph for quadratic function adalah berbentuk curve, berbentuk lengkung. Okay, berbentuk lengkung macam ni. Berbentuk lengkung. Jadi, curve shape. Ini kan ada curve shape. Curve shape. Okay. Jadi, curve shape ni kalau awak tengok ada satu yang bentuk macam senyum. Ada lagi satu bentuk yang macam kalau awak masam. Okey. Ni macam bentuk mulutnya senyum, bibirnya masam. Jadi, yang membezakan bentuk dia ni ialah pada nilai A. Kalau A kita nilai positif, okey. A positif, graf tu berbentuk senyum. Right. Dan kalau A tu negatif, graf tu berbentuk masam. Right. So, kalau awak nak ingat, bila awak berfikiran positif dan awak akan sentiasa happy, senyum. Dan kalau berfikiran negatif, dan awak akan sentiasa sedih. Itu untuk membezakan lah, untuk nak ingat lah kan. Okey. Jadi yang kedua, kita tengok karakteristik dia tu. Yang kedua, has minimum point or maximum point. So which one? Which graph yang ada minimum point ataupun maximum point? Okay, kita tengok graf ni. Dia melengkung ke bawah. Okay, melengkung ada paling bawah kat situ. Jadi bila dia melengkung ke bawah, kita kata graf ini adalah
graf yang pertama ini adalah graf minimum. Sebab nilai kita tengok pada paksi ni paksi X, ni paksi Y. So nilai ini adalah nilai Y yang paling rendah. So minimum graf. Dan graf yang tinggi ni, yang masam ni, kalau kita tengok paksi XY, dia adalah nilai Y yang paling tinggi. So ini kita kata sebagai maximum graf. Okay. Bila dia adalah minimum graph, of course lah dia juga mempunyai minimum point. Okay, dan bagi maximum graph, dia mempunyai maximum point. Minimum point dan maximum point. Okay. Jadi kita tengok dekat sini. Okay. So graph yang minimum graph ni, dia mempunyai minimum point. Okay, ini kita panggil sebagai minimum point. Okay. Jadi kita baca koordinat dia kat bawah ni, paling bawah. Dan untuk maximum graph, nilai yang di atas ni kita baca koordinat dia juga. Ini merupakan maximum point. Okay, so okay tak so far? Alright. Kita tengok karakteristik yang ketiga. The axis of symmetry of the graph. Okay, kenapa dia kata axis of symmetry of the graph? Axis symmetry sebab graf kita ni bentuknya ada simetri. Okay, maksudnya sebelah kiri dengan sebelah kanan dia bentuknya sama. Kalau kita potong graf kita ni kepada dua. Sebelah kiri, sebelah kanan sama. Okay. So the axis of symmetry of the graph is parallel to y-axis and passes through minimum point or maximum point. Jadi garisan untuk axis of symmetry kita ni dia mesti selari dengan paksi y. Okay. Dan dia juga mesti lalu titik minimum atau titik maksimum. Itu adalah axis of symmetry. Okay, tengok kat bawah ni cikgu dah sediakan gambarnya. Okay, so ini adalah axis of symmetry. Okay, dia lalu pada maximum point ataupun minimum point. Dan tadi kalau kita ada nilai minimum, kita ambil tengok pada graf yang ini. Minimum point kita ialah X2 dengan Y2. So axis of symmetry untuk graf ini kita sebut ialah equation dia ialah X equal to X2. Okay. Okay. Sebab dia adalah equation of axis of symmetry. So dia ada equation. Jadi garisan yang tegak macam ni, nama graf dia ialah X sama dengan apa? Okay, cikgu bagi contoh sikit lah. Mungkin confuse ke kan? Right, let's say kita ada graf macam ni dan dia lalu pada titik minimum ni lalu pada 5. Jadi kalau cikgu minta equation of axis of symmetry, so kita akan kata equation dia ialah X sama dengan 5. Okay, kita hanya baca nilai X dia. Nilai X dia. Okay, so kalau yang untuk graf maksimum, jadi axis of symmetry dia, okay, axis of symmetry dia, equationnya akan menjadi X equal to X1. Okay, boleh dapat tak? Right. Banyak terms jangan sampai terconfuse. Okay, kita sambung lagi. Okay, kita tengok example. Example 3. Determine the following
of graph of quadratic functions, dia nak sama ada dia adalah minimum ataupun dia adalah maximum graph. Okay. So determine, right? Jadi kita cuba jawab yang ini. Okay, yang pertama kita ada fx equal to x squared minus 4x plus 1. So macam mana kita nak tentukan dia graf yang mana satu? So bila determine, ceritanya kita kena ada jalan kerja sikit lah. Apa yang menentukan graf ni minimum or maximum? Ialah nilai A dia. Tadi ingat tak? Yang tadi ni, yang dekat sini ni? Yang dekat sini ni. Kalau A tu more than 0, graf dia minimum. Kalau A tu less than 0, graf dia maximum. Means kalau nilai A positif, graf minimum. Nilai A negatif, graf maximum. Okay, so jawapan yang ini. Jadi kita kata A is equal to 1 and 1 is more than 0. Okay, ini cukuplah untuk menjawab determine tu. Jadi dia tanya kita sama ada bentuk yang pertama ni ataupun bentuk yang kedua kan. So kita beritahulah kalau A tu positif, bentuk dia akan jadi begitu. Okay, kita menjawab soalan. Okay, so yang B ni, A dia ialah negative 1 and negative 1 is less than 0. Therefore, bentuk dia adalah maximum graph. Okay. So, kita tengok example yang keempat. Example 4. For each graph of quadratic function fx ax squared plus bx plus c below, specify the range of, perkataan range. The range of, specify the range for value A and state whether the graph has a maximum or minimum point. So, ada dua benda yang dia tanya kat sini. Yang pertama, dia minta kita range for value A, dan yang kedua dia nak kita nyatakan whether the graph has a maximum point or a minimum point. Okay. So, kenapa cikgu highlightkan perkataan range ni? Bila perkataan range for value A means kita tak boleh jawapan kita tu ialah A sama dengan A is equal to apa-apa nilai lah. Tak boleh. Range ni menunjukkan jawapan kita tu perlu ada inequality. Sama ada dia more than, more and equal, less ataupun less and equal. Ini menunjukkan range. Jawapan kita ada range. Right. Okay, now kita tengok dekat sini. So, kalau dia bagi graf ni kosong saja, tak ada apa-apa nilai, dan kita boleh kata range for value A is A must be more than 0. Okay? Dan bila dia more than 0, means graf ini adalah minimum point. Minimum graph. Dia minta point kan? So, ni adalah minimum point. Okay. Dan kadang soalan ni, you all boleh jawab. You all tahu apa yang ditanya, tapi cara jawab tu bila tak kena, jadi markahnya pun tak kena juga. Okay, so kita kena tahu cara dalam maths ni, dalam maths ni pun kita kena tahu cara nak menjawab tu. Okay, jadi dekat sini graf ni adalah graf maksimum. So nilai A should be A less than 0. A less than 0. So, dia adalah maximum point. Okay, ada maximum point kat sini. Yang ni ada minimum point kat sini. Okay, boleh clear pasal maximum, minimum, range of X, find the value of A, range of value A, find A, B, C. Macam-macam kita dah belajar tadi kan. So, kena recall balik. Kena make sure you all faham apa yang nak disampaikan kat sini. Okay, example 5. Determine the maximum or minimum point and state. Okay, ni soalan yang pertama.
and state the exist of symmetry equation, okay, for each function graph below. Okay, so dekat sini maksudnya tengok ada bentuk graf, kita tahulah dia adalah graf minimum. Okay, graf minimum. Tapi macam mana kita nak cari minimum point? Kalau dia bagi graf begini, so kita tengok pada nilai yang paling bawah. Okay, kita bacalah ni koordinat ni adalah minimum point dia. Jadi kita baca nilai X dan kita baca nilai Y. Jadi kita bolehlah tulis jawapan dia. So dekat sini, minimum, tarik pula. Minimum point is, kita nyatakan terus. Baca koordinat X dulu, baca X dulu dan baru kita baca Y. For negative 15. Okay. Minimum point is for negative 15 dan dia minta lagi satu tadi, exist of symmetry equation. So dekat sini kita baca, tengok nilai X dia. So X equal to 4. Okay, X equal to 4 ni adalah jawapan untuk exist of symmetry equation. Okay, tengok lagi satu graf yang ini. So ni graf ni dah tentu nampak dia maximum. So kita tulis maximum point is, okay, kita nak baca kat sini. Kat sini kita nampak dia berada pada, kalau sini ini adalah 2, this is 2, this is 4. So in between should be 3 lah. 1, 2, 3, 4, 5. So this one is 3. Jadi kalau kita naikkan ke atas dan kita dapat dia adalah 3. Dan kita perlu baca dia punya nilai Y. Okay, 5, 10 means 2 kotak kecil tu adalah satu nilai. Okay, so this one is 11, 12, 13 and this one is 14. So 3, 14. So maximum point is X is 3, Y is 14. Okay. Therefore, the exist of symmetry equation is X equal to 3. Baca yang X dia sahaja. Okay, boleh? Okay, jadi kat sini ada lagi 2 extra soalan ni. Ini kena cuba sendiri lah. Right. Okay, lagi sikit. Ini konsep. Kita baca sama-sama ya. Cuba terangkan saja. Okay, kita tukar pen sekejap. Okay. Okay. The value of A determines the shape of the graph. Ini awak kena ingat. Okay. Value of A, they determine the shape of the graph. For the graph of a quadratic function fxa, x squared plus bx plus c, the smaller the value of A, the wider the curve shape of the graph and vice versa. Okay. Jadi kalau nilai A kita makin kecil, okay, nilai A kita makin kecil, graf kita akan jadi makin lebar. Okay, makin kecil nilai A, graf makin lebar. Makin lebar lagi. Kecil nilai A, lagi lebar graf kita. Okay, boleh? Okay. Ini untuk graf minimum. Okay, untuk graf yang maksimum, okay, sama juga bila nilai A ni makin kecil, maka graf kita makin lebar. Okay, kes dia sama. Cuma satu minimum, satu maksimum. Okay, itu cerita pasal A. Okay, kita highlight sikit lah. Okay, kejap kita betulkan sikit. Okay, so untuk yang A, okay, dia menentukan shape of graph. Right.
Okay, tengok pula value B. Apa kesan value B pada graf? Okay. Okay, now the value of B determines the position of the axis of symmetry. So value B dia menentukan kedudukan axis of symmetry kita. Right. Okay. Jadi for the graph of a quadratic function, if A is more than 0, okay, graph A more than 0 means graph minimum. Kalau nilai B kita more than 0 means nilai B itu positif. Axis of symmetry kita akan lies on the left of the y-axis. Okay. Maksudnya graf kita semua akan bergerak ke kiri. Okay, bergerak ke kiri. Kalau nilai B kita adalah positif. Okay, then bila B is negative, B is less than 0, then graf kita akan shifted ke kanan. Dia akan bergerak ke kanan. Okay. Dan kalau B is equal to 0, dan axis of symmetry kita akan berada atas paksi Y. Okay. Dia berada atas paksi Y. Right. Kena ingat macam cara nak menghafal tu. Okay, then if A is less than 0 means graph maximum. If B is positive, then graph kita akan bergerak ke kanan. Opposite from when A is more than 0. Okay. So when B is positive, the value of B is positive. So the axis of symmetry lies on the right of the y-axis. And if B is negative value, B is less than 0, then axis of symmetry lies on the left of the y-axis. Dia bergerak ke kiri. Okay, bergerak ke kiri. Dan kalau B is equal to 0, sama macam yang tadi, dia berada pada paksi Y. Okay, itu efek pada value B. Bila value B positif, negatif ataupun B itu kosong. Jadi macam mana keadaan graf kita. Okay. Soalan-soalan yang macam ni, dia boleh tanya dalam soalan objektif. Jadi kita ada 4 jawapan, kita pun dah mula confuse yang mana. Satu dia gerak kiri ke, gerak kanan ke. So kena betul-betul fahamkan cerita ni. Okay, now kita tengok pula pada value of C. Value of C determines the position of y-intercept. Okay. So, kalau graf tu adalah graf maksimum, so bentuk graf maksimum begini, so nilai C dia kita baca saja kat mana dia langgar paksi Y. Okay. Jadi mana-mana garisan tu langgar paksi Y, itu menentukan value of C. Okay. Boleh? Nak try sikit pada example kat bawah ni. Okay, tengok example 6. Okay, the quadratic function below passes through the points as specified. Calculate the value of C for each of the following. Okay, ini yang kita nak calculate value of C. Susunannya terbalik sikit ni. Okay, tak apalah. Sama je kan? Alright. Okay, now dia dah bagi quadratic. Dia dah bagi quadratic function x squared plus 7x plus c passes through point 0, 5. So dekat sini value of c tak ada, dia suruh kita kira. Jadi equation ni, koordinat ni, yang depan ni adalah value of x dan 5 ni adalah value of fx. Jadi kita gantikan sajalah. Fx tu ganti dengan 5, x squared, x ganti dengan 0. So dekat sini akan jadi 0 squared plus 7 times 0 plus c. Then awak akan dapat value of c. So c is 5. Okay. Tengok contoh yang kedua.
gantikan semua X dengan 2 dan Fx ganti dengan negatif 3. So, negatif 3 equal to 2 times 2 squared minus 2 times 2 plus C. Jadi, bila awak selesaikan, awak akan dapat C equal to negative 7. Okay? Alright. So, kita ada 7 examples. So, this one, this is the last one. Example 7. Sasul-sasul lah cakap. Okay, the diagram below shows two graphs of quadratic functions y equal to fx and y equal to gx. Okay, itu maksudnya awak tengok sini, quadratic function tu boleh ubah depan ni. Boleh jadi macam-macam. So, nak membezakan dua graf. Kalau semua fx nanti tak dapat nak beza. Okay, drawn on the same axis, state the range of values of p. Ini soalan dia. Give your justification. So, dua benda. Jadi macam mana kita nak tentukan range of values of P? Dekat sini kita nampak ada satu graf kat dalam, satu graf kat luar. Jadi kita tahu lagi lebar graf kita, lagi kecil nilai P. So nilai P ni should be less than 4. Okay. So P must be less than 4. Tapi disebabkan graf ni adalah graf maksimum, so nilai A, okay, nilai A ni tak boleh positif. Okay, nilai A tak boleh positif, nilai A tak boleh kosong. So nilai A ni, negatif P ni mesti nilai dia kurang daripada kosong lah. Keseluruhan ni. Okey, keseluruhan ni mesti nilai kurang daripada kosong. Sebab kita nak dia biar jadi maksimum. So, A less than 0 kan? Okey, now, kalau kita ambil P equal to, let's say kita ambil P equal to 1, then nilai A dia akan jadi negative 1. Kalau P kita ambil 2, nilai A dia akan jadi negatif 2. Sebab tadi nilai A dia ialah negatif P kan? Okay. Jadi kalau ambil P tu nilai negatif 1. So dekat sini A ialah negatif P kan? A ialah negatif P. So P is negative 1, then A equal to negative 1. So, A tu akan jadi positif. Jadi, maksudnya dekat sini, nilai P tak boleh nilai negatif. Jadi, P ni must be more than 0. Jadi, jawapan kita, P should be in between 0 and 4. Sebab kalau dia kita ambil nombor negatif, dia akan menjadikan nilai A kita positif. Boleh faham tak yang ni? Okay, kalau in case tak berapa jelas, nanti boleh tanya dalam group. So, kita akan bincang lagi lebih lanjut dari situ. Okay? Okay, dah habis jawab ke ni? Belum. Sebab ni baru menjawab range of values of P. So, give your justification. Apa kita nak kata kat sini? Kita boleh bergantung berdasarkan pada graf ni lah. Kita kata the curve graph of fx. Fx ni yang merah tu kan? Of fx is wider than gx. Okay? So, cukup sampai situ. Okay, cukuplah. Jadi, kita dah jawab lah soalan tu. State the range of values of P, maksudnya nilai
P. Ni cikgu padam sikit lah ni. Tak nampak dah. Okey. Jadi nilai P ni must be more than 0. Okay, more than 0 tapi less than 4. Okay, in between 0 and 4. Then give your justification. Kita kata the curve graph of fx is wider than gx. Atau apa-apa saja ayat yang awak gunakan yang related kepada bentuk graph tu lah. Awak nak guna wider ke, narrower ke, tak kisah, nanti maksudnya sampai. Okay, so that's all untuk first part ini. Okay, nanti minggu depan kita sambung lagi sikit untuk kiraan pula. Kita belajar sikit-sikit dulu. Yang penting semuanya dapat.